Uh, yang dah ada boleh masuk dulu eh insyaallah kita akan mulakan sekejap saja dari sekarang baik eh insyaallah eh, boleh tolong pakat sebar-sebarkan Syazwan Hamzah buat apa tu Okey insyaallah eh, yang dah ada boleh masuk boleh tolong sebarkan pautan dan nanti boleh eh, kongsikan eh, mudah-mudahan ada eh, manfaat kita bersama insyaallah bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa man walah. Rabbi sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Baik, kita sambung lagi uh, tadarus dan tadabbur khas surah Al-Baqarah satu hari 10 ayat. Insya-Allah kita akan habiskan dalam uh, sepanjang bulan Ramadan ini, Ramadan dalam musim PKP. Uh, duduk di rumah. Eh, uh, insya-Allah Uh, apa namanya, sekitar 30 minit ataupun tak lebih daripada 45 minit eh, kita cuba ambil masa selain daripada uh, ada uh, ruang tadarus uh, bersama ahli keluarga ataupun bersama dengan pimpinan uh, uh, Asatizah ataupun uh, para pegawai masjid yang lain secara online untuk saya, kita akan uh, bersama-sama uh, tadarus dan tadabur eh? <coughs> baik insyaAllah ni hari kelima Ramadan. Mudah-mudahan kita terus dalam keadaan yang uh, kuat beribadah Hari ini kita perawalkan sikit Tadarus dan Tadabur kerana lepas tu ada urusan nak kena ke tempat lain InsyaAllah pada uh, yang kelima ni Jadi kita akan Tadarus dan Tadabur ayat 41 sehingga ayat yang ke-50 surah Al-Baqarah eh? Ayat 41 sehingga ayat yang ke-50 surah Al-Baqarah eh? Jadi boleh tengok Musaf Al-Quran masing-masing ataupun baca menerusi apa aplikasi yang telah dimuat turun dalam telefon pintar yang ada di tangan masing-masing insya-Allah eh jadi permulaan ni kita akan bacakan dan kita tengok kalau ada tajwid satu yang boleh disentuh kemudian terjemahan kemudian barulah tadabbur eh a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim وامنوا بما انزلتم مصدقا لما معكم ولا تكونوا اول كافر به ولا تشتروا باياتي ثمنا قليلا واياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون Wa aqimu as-salat wa atu al-zakat wa arka'u ma'arraqi'in. Ata'murunan nasa bilbirri wa tasawuna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Afala ta'qilun. Wa asta'inu bil-sabri wa as-salah. وانها لكبيره الا على الخاشعين الذين يظنون انهم ملاقو ربهم وانهم اليه راجعون يا بني اسرائيل اذكروا نعمتي التي انعمت عليكم واني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ Wa fi dhalika bala'um mir rabbikum 'azhim wa id faraqna bikumul bahra fa ajainakum wa aqraqna ala fir'auna wa antum baik eh 10 ayat tersebut yang telah dibacakan kita cuba lihat perhatikan terjemahan dia eh yang mana ayat 41 bermakna terjemahan dia yang bermaksud dan berimanlah kamu kepada apa yang telah aku iaitu Allah turunkan eh al-Quranil Al Karim yang membenarkan apa yang ada pada kamu iaitu Taurat dan janganlah kamu menjadi orang yang pertama kafir kepadanya dan janganlah kamu menukarkan ayat-ayatku dengan harga yang rendah dan hanya kepada akulah yakni kepada Allah lah kamu mesti bertakwa Ayat yang ke-42 dan janganlah kamu campur adukkan yang hak kebenaran dengan yang batil dan janganlah kamu menyembunyikan kebenaran itu sedang kamu mengetahui. Ah. Ayat yang ke-43 dan dirikanlah solat tunaiklah zakat dan rukuklah beserta orang-orang yang rukuk. Ayat yang ke-44 mengapa kamu suruh orang lain mengerjakan kebajikan eh? Sedangkan kamu melupakan diri kewajipanmu sendiri Padahal kamu membaca Alkitab Taurat Yang ini Allah Ta'ala tempelak kalangan uh, pendeta lah ahli, ahli kitab Maka tidakkah kamu berfikir Ayat 45 Dan mintalah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan salat Dan sesungguhnya yang demikian itu sungguh berat Kecuali bagi orang-orang yang khusyuk Ayat 46 Orang yang khusyuk ialah orang yang meyakini bahawa mereka akan menemui Tuhannya yakni hidup selepas mati dan bahawa mereka akan kembali kepadanya ayat 47 wahai bani Israel ingatlah akan nikmatku yang telah aku anugerahkan kepadamu dan ingatlah pula bahawasanya aku telah melebihkan kamu atas segala umat yang lain. Jadi yani, keturunan mereka banyak eh, yang dipilih, diangkat oleh Allah sebagai para Nabi dan Rasul. Eh. Dan jagalah dirimu dari azab hari kiamat yang pada hari itu seorang tidak dapat membela orang lain walau sedikit pun. Dan begitulah pula tidak diterima syafaat dan tebusan daripadanya. Eh? Uh, dan tidaklah mereka akan akan ditolong. Ha, ini orang, -orang kafir lah ni. Ayat 49 dan ingatlah. Ketika kami selamatkan kamu dari Fir'aun dan pengikut-pengikutnya. Mereka menimpakan kepadamu seksaan yang seberat-beratnya. Mereka menyembelih anak-anakmu dan yang laki-laki dan membiarkan hidup anak-anakmu yang perempuan. Dan pada yang demikian itu terdapat cobaan-cobaan ujian yang besar dari Tuhanmu. Dan ayat yang ke-50 yang terakhir untuk hari ini. Dan ingatlah ketika kami membelah laut untukmu. Lalu kami selamatkan kamu dan kami tenggelamkan Fir'aun dan pengikut-pengikutnya. Sedangkan kamu sendiri menyaksikan perkara tersebut eh. ini 10 ayat 41 sampai apa 50 yang kita bacakan pada hari ini sebagaimana yang telah kita sebutkan permulaan ayat 40 adalah permulaan cerita berkenaan dengan kisah Bani Israel. Ha, eh, yang tadi pun kita baca tu tentang kisah Bani Israel. Allah Taala memperingatkan akan perjanjian yang antara mereka dengan Allah. Apa perjanjian dia? Iaitulah Patuh kepada Allah ha, mengesakan Allah mengabdikan diri kepada Allah dan meninggalkan perkara-perkara yang syirik yang kufur itu perjanjian mereka eh dalam uh, bila di Allah Taala mengutuskan uh, kalangan rasul dan nabi daripada keturunan mereka tadi itu yang menyeru uh, untuk uh, mereka mengabdikan diri kepada Allah eh, subhanahu wa taala serta Allah Taala menemplak antara sikap pendeta ahli-ahli kitab Kalangan mereka, mereka tahu kebenaran, tapi mereka campur aduk dan mereka menyembunyikan kebenaran tersebut. Di antara perkara kebenaran yang disembunyikan oleh mereka adalah tentang pengutusan Rasul akhir zaman daripada keturunan Nabi Ismail daripada bangsa Arab. Mereka sembunyikan. sebab itu orang, orang Yahudi, Nasrani, ahli kitab ni mereka tidak menerima kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas faktor Nabi Muhammad bukan daripada keturunan keturunan mereka eh ha, mereka menyembunyikan sedangkan mereka tahu perkara tersebut kalau kita nanti sampai ayat eh, surah al-baqarah juga 140 lebih eh pada juzuk yang kedua muka surat yang kedua ayat yang pertama sekali alladhina Ya'rifunau, kama ya'rifuna abna'ahum eh tentang pengutusan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada bangsa Arab keturunan Nabi Ismail sebagai rasul akhir zaman orang-orang ahli kitab sudah tahu eh, secara terperinci eh, tapi mereka menyembunyikan kebenaran mereka tak nak eh, mengakui kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka menentang eh sebab itu apa perkara tersebut kisah-kisah Bani Israel bila kita sebut Bani Israel ni dah kalimah Arab Bani Israel ni Israel ni asalnya adalah gelaran yang diberikan ke atas Nabi Yaqub AS. Eh Israel itu adalah gelaran atas uh, Nabi Yaqub AS. yang mana dari sudut bahasa uh, asalnya Israel tadi itu merujuk kepada maksud uh, kumpulan uh, kumpulan ataupun tentera Allah. Ha, kerana daripada uh, Nabi Yaqub ni keturunan-keturunan dia tu banyak Ha, kalangan para rasul dan nabi. Eh, jadi nabi Yakub bila bani ni bani ni bahasa Arab bani ni anak cucu keturunan. Kalau orang Jawa kan ada bani maksum, ada bani sekian anak cucu keturunan keluarga dia. Ni bani Israel, anak cucu Israel. Ya ini Nabi Yakub alaihi salam. Kalau yang kita sebut Israel Israel sekarang ni macam yang isu semasa di Palestin eh Yahudi Zionis ni bila kita sebut Israel contoh kita marah sangat kepada kekejaman Yahudi Zionis mereka bom mereka bunuh saudara seakidah kita di Palestin kita pun kata laknat kepada Israel kan ha, jadi walaupun di situ bukalah bermaksud kita melaknat ke atas kalimah asal Bani Israel iaitu Nabi Yaakob kerana sesuatu penggunaan kalimah yang diambil kira adalah pada maksud dia Kaedah menyebutkan al-ibratu bil ma'ani la bil al-fazi. Kaedah uh, menyatakan benda yang diambil kira adalah pada makna dia, pada maksud dia, bukan pada lafaz semata-mata. Jadi, seorang itu bila zaman sekarang dia marah kepada Zio, Yahudi Zionis, dia pun mengecam kepada Israel. Maka Israel di situ maksud yang dikendaki adalah Yahudi Zionis. Uh, difahami, tidaklah jadi, nanti jangan pula jadi isu, oi. Mana boleh macam tu. Israel ni kan Nabi Yaakob tak penggunaan dia. Sekarang ni benda-benda kecil, benda-benda remeh pun jadi masalah. Contoh, beberapa video nak makan, baca doa makan pun ada juga isu. Dia kata doa macam orang Kristian. Uh, Apa benda lah masalah. Ha? Ha, jadi, kena faham. Eh? Dalam kalimah Israel, penggunaan dia kalau dalam Al-Quran Al-Karim merujuk kepada gelaran ke atas Nabi Yaakob alaihissalam. Kalau penggunaan uruf biasa melihat kepada korinah ada tanda-tanda penggunaannya merujuk kepada Yahudi Zionis maka kalimah Israel ketika mana pelaporan suatu berita atau kecaman tadi itu maka ia merujuk kepada makna Yahudi dan Yahudi Yahudi Zionis tadi itulah. Dan kisah Nabi Yakub as ini, banyak. Dia ni lah permulaan kepada kisah Yahudi. Siapa yang suka baca sejarah para Nabi Salah satunya sejarah yang menarik juga Yang panjang adalah kisah tentang Bani Israel Dan sehinggalah munculnya Yahudi Mereka yang suka kajian Apa, -apa namanya geopolitik Politik dunia Nak kaji perancangan eh, Yahudi Zionis dalam menguasai dunia dah uh, yang yang apa yang ber, yang meletakkan apa proksi-proksi mereka Amerika, kalau dulu Britain, sekarang ni pula lebih kepada pelobi-pelobi ke Amerika dan seumpamanya so, lagilah pun tak boleh terlepas daripada mereka akan mengkaji uh, apa, ideologi yang dibawa dan sejarah yang melibatkan Yahudi dan Yahudi tadi itu kembali kepada sejarah asalnya uh, yang uh, apa, kita panggil daripada Bani Israel tadi itulah. Uh, dan Bani Israel ni Nabi Yaakob, Nabi Yaakob ni asal. Kita ambil sikit tadabur sebab kisah berkenaan dengan Bani Israel ni, kisah Nabi Yaakob lah. Ha. Nabi Yaakob ni, ha, apa yang dibeli gelaran Israel tadi tu adalah anak kepada Nabi Ishak. Nabi Ishak ni anak kepada Nabi Ibrahim. Nah, Nabi Ibrahim ni kita tahu ada dua orang anak, ha, menerusi dua orang isteri. Kisah Nabi Ibrahim ni cukup popular lah, terutamanya berkenaan dengan kisah Sembelihan Nabi Ismail kan eh, di musim-musim korban eh biasanya kisah ni akan di, di diputar ke semula untuk kita ambil pengajaran dia. Eh Nabi Ibrahim ni ada seorang ada apa ada mula-mula seorang isteri namanya Siti apa namanya Sarah. Eh ekoran eh, berlanjutan eh, lewat mendapat anak maka berkahwin dengan seorang lagi namanya Hajar. Yang Hajar ni pula eh dapat anak dulu. Ha, dikurniakan iaitulah namanya Nabi Ismail. Riwayat kata ketika mana Nabi Ibrahim mendapat anak uh, iaitulah Nabi Ismail AS. Nabi Ismail dilahirkan ketika itu umur Nabi Ibrahim adalah 86 tahun. Ha, tapi janganlah kita uh, compare dengan usia kita sekarang kerana umat terdahulu usianya panjang dan ha, tadi jangan tengok kita tengok ha, Pakcik tu umur 86 tahun bertongkat dia kata pakcik ni boleh anak lagi ni ah <laughs> ha, dia bezumat umur yang berbeza eh ha jadi uh, 86 tahun usia Nabi Ibrahim tidaklah seuzur 86 tahun usia umat sekarang eh bagaimana keadaannya wallahu alam tapi 86 tahun itulah dia boleh pergi daripada Iraq ke Palestin Palestin pergi pula kepada um uh, apa uh, Hijaz uh, tempatnya di apa lembah Hijaz di Mekah dan patah balik usia 86 tahun tadi tu. Eh jadi maksudnya bukalah usia pada umat zaman ini yang tak boleh nak disamakan dari sudut tahap kekuatan dan keuzuran. Eh Nabi Ibrahim menerima anak daripada uh, uh, Hajar iaitu Nabi Ismail ketika mana usianya 86 tahun. Kemudian tak lama selepas daripada tu 14 tahun selepas daripada itu pada usia Nabi Ibrahim 100 tahun maka Allah Taala tentukan rezeki yang kedua lahirnya Nabi Ishaq daripada uh, apa isteri dia yang pertama iaitu Sarah. Ha, daripada Nabi Ishaq ni lah ha, Nabi Ishaq lah apa namanya dia apa dapat anak namanya apa Nabi Yaqub alaihisalam secara kembar. Ha, Nabi Yaqub ni ada kembar. Ada Nabi Ishaq ni dia kahwin, dia dapat anak kembar. Salah seorangnya Nabi Yaakob. Satu lagi nama Ishu. Ha? Sebutan Wallahu Alam. Lebih kurang gitulah. Ha? Nabi Yaakob dengan Ishu. Tapi dalam kembar ni, Ishu ni di diriwayatkan diiri hati kepada Nabi Yaakob yang mendapat perhatian lebih daripada Nabi Ishaq. Sehinggalah Nabi Yaakob mengadu kepada Nabi Ishaq dan dah dewasa dah waktu tu. Nabi Yakub, Nabi Ishaq pun dah dah, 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 tua ketika itu. Dia kata apa, aku ni dah tua, uban pun dah banyak. Aku cadangkan kamu pergi ke ha, Pergi ke Akram Akram ni di salah satu wilayah di Irak ha, Yang mana asalnya Nabi Ishaq ni Dengan Nabi Yaakob serta sekembar di isu tadi tu Duduk di Kan'an Tempat asal mereka Kan'an Kan'an ni di mana? Di gabungan wilayah yang melibatkan Lebanon Wilayah-wilayah di Palestin. Selain daripada bersempadanan dengan Uh, bahagian apa apa uh, persepadanan pantai dan bahagian uh, Jordan Syria dan juga utara Mesir. Nah jadi di situ Nabi Ishaq pun dia kata aku dah tua masalah uh, peiri hati di antara kamu uh, dua orang yang berkembar ni dah begitu meruncing maka aku sarankan kamu pergi ke Akram salah satu wilayah di Iraq di sana adanya uh, sepupu Nabi Ishaq tersebut namanya Laban bin Botoil Eh, sebutan Wallah Alam tapi Ijad Najmul Laban bin Butail Jadi kamu pergi ke sana Kamu nyatakan hasrat aku Supaya uh, kamu dikawinkan dengan salah seorang anak Laban tadi tu Supaya apa uh, Menjadi besan aku dengan dia Dan uh, kedudukan kamu di pada keturunan kita Adalah lebih kukuh berbanding dengan isu tadi tu eh, Maka Nabi Yaakob pun Pergilah ke Akram uh, di Iraq bila tiba di Iraq tadi pun jumpa disambut baik oleh uh, Laban bapa saudaranya itu uh, dan kemudian menyatakan hasrat kan, Laban bapa saudaranya itu pun uh, bersetuju kerana itu datang permintaan daripada Nabi Ishaq sendiri. Eh Nabi Ishaq sendiri eh. Uh, jadi Nabi Ishaq tadi tu kita cerita di Kanaan. Sedangkan Nabi Ismail di Hijaz di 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 Mekah tadi tu sebab pada awal kelahiran dia Allah Taala perintahkan. Jadi kini ingat Nabi Nabi ya, Nabi ya uh, apa namanya Nabi, Nabi Ibrahim ada dua anak Nabi Ismail Nabi Ismail ke ke Mekah Hijaz bangsa Arab tadi tu Nabi Ishaq tadi tu di Kanan. Di Kanan ni dia yang tadi yang kita sebut tu lah gabungan wilayah Palestin Gabeno apa Lebanon Jordan Syria dan Utara Mesir. Di situ pula Nabi Ishaq dia ada anak Nabi Yakub dengan isu kembar dia. Ah ha, ni kalau buat carta tadi tu cantik. Siapa yang boleh buat syarta tu cantik. Dan Nabi Yaakob ni pula, bila ada seteru dengan kembar dia tadi tu, Nabi Ishak memberikan cadangan untuk mengukuhkan kedudukan Nabi Yaakob ni. Dia pun suruh pergi ke, ke Akram, wilayah di Iraq. Bertemu dengan bapa saudara Laban dan menyatakan hasrat Nabi Ishak supaya dikahwinkan Nabi Yaakob tadi tu uh, dengan salah seorang puteri uh, Laban tadi tu. Apa... Di Laban tadi tu uh, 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 tapi apa apa Laban setuju kerana permintaan daripada Nabi Ishak, tapi dengan syarat kena berkhidmat selama tujuh tahun dulu uh, berkhidmat dengan dia lah uh, berkhidmat bekerja di kebun di ladang seumpamanya. Eh, lepas tujuh tahun kemudian berlakulah uh, Nabi Yakub pun, uh, pun nyatakan uh, akan janji tadi itu untuk dikawinkan dengan salah seorang uh, anak kepada uh, Laban. Laban pun menawarkan anak dia Laisi. Laisi ke apa? Laisi. Tak silap. Laisi lah. Iaitu kakak dia. Sedangkan Nabi Yaakob ni suka kepada adiknya. Nama Rahil. Tapi Nabi Yaakob kata payah sebab adat mereka mesti yang tua kahwin dulu. Sedangkan Laisi ni kakaknya belum kahwin lagi. Dah. Maka dalam keadaan berat hati bincang apa seumpamanya... Maka setuju supaya apa Nabi Yaakob kahwin terlebih dahulu dengan Laisi dan untuk kahwin dengan Rahil kena melalui proses yang sama berkhidmat selama tujuh tahun. Ha, jadi, selepas tujuh tahun pula, maka Nabi Yaakob berkahwin dengan Rahil, uh, istrinya yang kedua dihimpunkan adik-beradik Laisi dan Rahil tadi itu dengan suami yang sama. Kena ingat, ini syariat uh, yang terdahulu diperbolehkan. Bagi umat Nabi SAW tidak boleh menghimpunkan dua orang adik-beradik. Eh uh, isteri tadi tu yang ada ikatan hubungan adik-beradik bahkan dengan makcik pun tak boleh. Ya, ini masuk cerita kisah umat yang terdahulu. Eh. Jadi Nabi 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 Yakub pun kawinlah dengan Laisi dan kemudian melakukan proses yang sama tujuh tahun berkahwin dengan Rahil pula selepas daripada itu. Uh, dan daripada daripada apa daripada uh, dua orang isteri tadi itu Laban memberikan seorang hamba setiap seorang anak dia dua orang setiap seorang jadi dua orang hamba pula untuk membantu kerja-kerja uh, Laisi dan juga Rahil tadi tu hasil daripada kehidupan Nabi Yakub inilah ha ah, ni ah, kemudian kepada permulaan penceritaan keturunan nabi-nabi yang lain dan juga Yahudi eh kerana ya, eh, riwayat menyatakan ada dapat 12 orang anak lelaki dan ada riwayat juga menyatakan 12 orang anak lelaki satu orang anak perempuan daripada uh, keturunan Bani Israel dan 12 orang anak lelaki tadi tu uh, Kalau apa apa yang disebutkan dari wayaknya Anak sulung nama Rubin eh, Rubin Yang sulung Rubin Kemudian yang selepas daripada tu Ada pertengahan ni mungkin tak berapa ikut turutan lah Tapi yang sulungnya Rubin Yang keduanya adalah uh, Simon ataupun Syakmaun dah yang ketiganya Levi Levi ni uh, inilah uh, nenek moyang kepada Nabi Isa alaihi daripada Levi inilah apa keturunan Nabi Isa AS ke bawah tadi tu. Eh? Yang keempatnya adalah Zebalun atau Zabanun. Yang kelimanya adalah Yasakhar ataupun Isakir. Yang kena adalah Yahudza. Yahudza ni lah daripada yang diambil. Eh? Salah satu riwayat mengatakan daripada kali, apa nama Yahudza inilah kalimah Yahudi itu diambil. Kerana Yahudza inilah adalah Uh, daripadanya keturunan Nabi Daud dan juga Nabi Sulaiman. Nabi Daud anak dia Nabi Sulaiman. Kan Nabi Daud bapa kepada Sulaiman. Jadi Yahuzan inilah uh, daripada dia keturunan uh, Nabi Daud dan juga Nabi Sulaiman tadi itu uh, kemudian sebab pada itulah. Kan? dan, dan yang ketujuhnya apa? Dan ha, nama Dan. Yang kelapannya nama Gad ataupun nama Yad. Yang kesembilannya nama Ashir. Yang kesepuluhnya nama Natfali yang ke sebelasnya Nabi Yusuf alaihissalam. Ha, ah ni Nabi Yusuf alaihissalam salah seorang anak Nabi Yakub yang keturunan Bani Israel. Dan yang ke dua belasnya adalah Bunyamin. Bunyamin ni pula uh, daripada dia keturunan daripada dia lah turun daripada Nabi uh, Bunyamin ni adalah Nabi Yunus alaihi uh, salam. dan yang ke-12 belas anak laki seorang anak perempuan ikut riwayat yang diriwayatkan namanya Dinah. Uh, Dinah. Ya, jadi di situ kita boleh faham bagaimana kalau siapa yang mengkaji berkenaan dengan kisah Yahudi dan kemudian dibawa dengan perancangan Yahudi, ideologi Yahudi sehinggalah ke geopolitik sekarang, di situ ada kisah-kisah yang berkaitan bagaimana kita boleh tahu perebutan dari sudut Yahudi tadi itu nak menguasai Baitul Maqdis kerana menyatakan itulah tempat asal mereka walhal ketika mana Nabi Yusuf AS telah menjadi wazir ataupun kita pandai menjaga perbenaraan Mesir telah kosong pun dari sudut uh, uh, bumi Palestin tadi tu pindah semua Dan bila kekal di Mesir tadi tu keturunan mereka membiak pula Dan bila sampai kepada Nabi Musa AS zaman tu zaman Fir'aun uh, Memerintah dalam keadaan zalim Fir'aun pula uh, bermimpi uh, dan ditakwilkan mimpinya itu oleh orang-orang uh, agamawan ketika itu zaman dia bahawasanya akan datang daripada keturunan Bani Israel ni yang akan menggulingkan kerajaan ni. Maka Fir'aun pun lantas mengarahkan satu ketetapan dibunuhnya semua anak-anak lelaki. Itu ha, tu yang tu yang Allah Ta'ala sebut. Pada ayat 49 tu Allah Ta'ala menyelamatkan mereka. Ha, bila zaman Fir'aun ni punya nak jaga pengaruh kuasa politik pemerintah dia dibunuh semua anak-anak lelaki daripada kalangan Bani Israel. Fir'aun ni orang Mesir, orang Kipti. Jadi anak-anak daripada rakyat Mesir tak dibunuh tapi rakyat daripada anak-anak uh, apa Israel tadi tu dibunuh lelaki yang perempuan dibiarkan hidup. Eh, cuma apabila dah berlaku proses bunuh-bunuh-bunuh tadi tu bangsawan daripada Mesir sendiri mengadu pada Firaun kalau dibunuh semua anak-anak lelaki Bani Israel nanti siapa yang akan menjadi pekerja-pekerja mereka maka lantas ketika itu lahirlah satu, uh, keluarlah satu keputusan yang baru uh, pembunuhan anak-anak lelaki ini uh, berlaku uh, dua tahunan dua tahunan ke apa bukan dua tahunan dua tahun sekali dua tahun sekali walaupun begitu kan maksudnya apa tahun ni dibunuh semua anak lelaki yang lahir tahun ni Tahun depan anak lelaki yang lain tak dibunuh Maka itu akan yang dibiarkan hidup Dia akan ialah dia akan daftarkan seumpama. eh dan jadi walaupun begitu Allah Taala nak tunjukkan yang memberikan nyawa yang menghidupkan manusia bukan Firaun. Kalau Firaun tak bunuh manusia hidup bukan itu tapi Allah. Sebab itu Nabi Musa tetap ditakdirkan oleh Allah lahir pada zaman yang Firaun tetapkan bunuh. Tapi Nabi Musa hidup bukan sekadar hidup dia Musa dalam aa, istana Firaun bila nabi Musa tu pula nak zaman tu kaum Bani Israel telah ditindas apa sebagainya Allah taala selamatkan. Sebab itu dalam ayat 450 di antara salah satu uh, Mu'jizat Nabi Musa yang dikurniakan oleh Allah adalah tongkat dan kemudian ketika mana kemuncak pertembungan Nabi Musa uh, dan juga uh, Firaun maka diarahkan oleh Allah Nabi Musa membawa pengikut dia kalangan Bani Israel pergi menuju ke laut merah. Eh bila pergi menuju laut merah start tak ada jalan dah sebab jalan mati Berhadapan dengan laut depan Belakang Fir'aun dan tenteranya Sedang menuju Maka Allah Ta'ala perintah, Maka terbelah laut Allah Ta'ala selamatkan Bani Israel yang mengikuti Nabi Musa Dan menenggelamkan segala Tentera-tentera Fir'aun Berserta dengan Fir'aun itu sendiri Itu yang disebutkan dalam ayat yang 50 Jadi ini kisah tentang berkenaan Bani Israel secara mungkin 1% Daripada keseluruhan kisah Ha, kerana banyak cabang dia tadi itu sehinggalah kalau nak dibahaskan bila masuk realiti dunia sekarang ni Yahudi tadi itu bukan sekadar dari sudut keturunan tapi dia satu bentuk uh, pegangan ideologi anutan agama eh, ha, kerana apa yang bercampur sekarang dalam Zionis Yahudi Zionis tadi itu uh, bukan semua yang memang berasal daripada keturunan kalau dikaji Yahudza bukan bukan juga berasal daripada keturunan apa tu uh, yang mana uh, Nabi Daud dan juga Nabi Sulaiman tadi bukan eh? Uh, bukan bukan juga uh, jadi dia adalah ada ada dah bercampur uh, sebab itu jadi kerana apa kerana uh, telah ada satu doktrin anutan agama yang menjadikan dia adalah kelompok dalam memiliki visi misi yang nak dicapai iaitu lah nak menguasai dunia ni menerusi uh, medan kuasa dia, Israel Raya. Gabungan-gabungan yang mana melibatkan wilayah-wilayah uh, pada istilah kuno yang lama. Kanan dan juga uh, yang, yang kara lain lah. Eh? Ha, sebab itu, uh, itu adalah kisah Bani Israel. Dan dalam beberapa ayat yang disebutkan tadi tu, Allah Ta'ala memperingatkan tentang uh, perangai orang-orang ahli kitab. Mereka suruh, tapi mereka tak laksanakan. Maka itu adalah satu tempelak kajian daripada Allah taala Dan dalam hal ini Allah Taala juga menyuruh dalam kita berhadapan dengan sebarang ujian tentangan boleh tengok pada ayat 45 dan 46. Minta tolong kepada Allah dengan sabar dan juga solat. Ne? Eh, walaupun solat tu berat, berat tu pada manusia yang biasa bagi mereka yang mentarbiah Jadi iman yang kuat mereka tu tak rasa berat sebab itu il, apa illa alal khashiin. Itulah orang yang khusyuk. Nah, jadi kisah-kisah tadi tu secara ringkasnya uh, kita pun tak ambil masa yang lama. Yang paling menariknya adalah kisah Bani Israel yang daripada uh, 12 orang anak Nabi Yaakob AS tu pula dia ada haluan masing-masing pula eh? Nah, sebab itu kita boleh tengok tadi tu apa namanya Daripada Levi, uh, keturunannya ada Nabi Isa. Uh. Daripada apa lagi namanya, uh, Yahudzah pula ada di bawah keturunannya Nabi Daud, Nabi Sulaiman. Eh. Dan daripada Bunyamin pula ada keturunan di bawahnya Nabi Yunus AS. Dan begitulah kita boleh tengok. Eh. Jadi insyaAllah akan datang kita akan sambung lagi berkenaan dengan kisah yang berlaku zaman Nabi Musa dengan Fir'aun. Ha, kita masuk ayat 49 dan 50 tu permulaan. Allah Ta'ala menerangkan tentang nikmat yang Allah Ta'ala bagi kepada kaum Bani Israel. Supaya mereka kenang kembali dan mereka kembali taubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang mana satu ketika dahulu Bani Israel ini adalah umat yang paling terbaik. Ha, kemudian mereka ingkar, mereka membunuh rasul-rasul mereka, nabi-nabi mereka. Mereka tidak mengikut akan kebenaran yang disampaikan oleh para utusan Allah Subhanahu Wa Taala maka mereka bukanlah umat lagi yang terbaik dan umat yang terbaik adalah kalangan umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan syarat mereka melaksanakan tugas kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muru ta bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minu nabillah eh mereka buat kerja amar ma'ruf nahi munkar dan terus teguh istiqamah beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala jadi sekadar itu saja insyaallah Esok hari kita akan sambung pula ayat 51 sehingga ayat yang ke 60. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Seperti biasa promosi dia. Jangan lupa subscribe channel YouTube Zuhali Saiman.